tahan kanan kiri bawah kanan bawah kanan atas kiri atas kanan atas kiri bawah kanan bawah relax. Pukul. Ingat kayak tadi lu pinggangnya. Gak usah pakai power tapi ayun aja. Nih, terus. Keren lagi. Terus lagi. 3 kali jatah bola lu. Diayun kayak tadi. Lagi. Gitu dong, lagi. Gitu, gitu dong. Jangan kenceng. Good. Udah, enteng aja. 1, 2, 3. Kalau freestyle. Iya. Yeah. Boleh diarahin ya? Boleh, bebas. Keker, keker. Iya, belok. Ini ceritanya pakai bola teras. Kali. Sini dulu. Cepat amat ya.